Hi guys, actually do chinta guru le se so we do pura da ki dikinas na me tu dot dot ya jaga de whole guru le se do the whole guru to we do whole guru le garne saman itu han lagi ase ati was itu lagi ase to achi moi amni khan ke itu unbox kuri di wait to review kuri di ole ai gana ase sei sei bi Yeah, Omnican be. Come grow manu who let Omnican give it to. Like you, Pari. Egg pressure is a winner. Kinigas, you win. What's the way to take you once? Imagine, brother, was a little day. I come Falcon Bonnet, as it will be, botch. Do I say, wow. Ektam beautiful. Beautiful, beautiful. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13. 13 pieces. Did it there. Okay, pray to okay one. Just see. It will be amazing last day, amazing run last day. Let's see. Fishing roll again. I'm going to fishing roll again. The between one as they hit so boss I use screw like it too. Right. The car. Force it to. It's a noy. It's a terra that had a bar set in a fitting fit roller. I'm going to. Okay. Sorry, man. Who managed to get a So, this is a little bit of itu lagi hari lagi, nah, itu lagi hari lagi. Ini pakai tukli dulu deh. Itu. Ini tuh nih cuci mantap. Ini deh, ayo lagi, woi tuh isap deh, laka lagi naik itu dah. Itu asalnya 13 mm na, 13 mm asalnya. Atau jadi 10 mm nale, atau itu 13 mm berapa huru size lagau lah segala itu. Takkan itu digi na asalnya. Itu kan thali kena, atau huru size itu na. Takkan thali kena cuba guru lagi. Size tu, na. Jadi mula dah hujah wo itu 13 mm asalnya. Ipa 13 mm. Ramra.
ਤੇ ਪਤਾ ਖੋਲੇ ਜੀ ਜੀ ਦਾ ਹਿੰਨਾ ਤੇ ਇਸ ਸੈਕ ਤੁਨੀ ਲੋ ਆਫਸ ਤੇ ਤੁਨ ਜੋ ਸੈਕ ਇਸ ਇੱਕ ਪਰ ਮਸਬ ਰੋ ਨਾ ਇਹ ਸੈਕ ਉਹ ਜੋ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਨਾ ਆਪ ਲੈ ਪੋਪਨ ਤੱਕ ਨਾ How about I kill it here? Here's Nathan. It's not about India, but yeah. I think he has Nathan. Oh, I get to say, guys. Oh, he has a great one. I'm not supposed to, you know. If you get him, it's a take rule again. Kita tak mana ni, kita tak kira hendak hilang itu. Kita lor lor tak kira. Tapi di kira kena kan. Kita terus kita ni sih hulat. Kita lu kira nak lor kira kau jadi. Jangan sali, ini sedikit sali. Saya tiga saya. So jadi allah awak sekta, sekta ismu ni takkan istilah saya tu mui. Jadi allah tu sila lagi je. Haram saya, wow beautiful, beautiful, beautiful. Miller is it to say? It took the cast net to Bugalaha, it's still Major Lohadan. It took the actum, it don't actum solid as actum follows the most good of it. A little bit to all of Halka, Kiko, a solo Hagen, Custin Naki, or it does it. A retrieve follows it. Usually we follow it. It was same someone I made to Gandhu, which is 1900 Gushi, 1900 Gushi. The last command that you always let on 1700 Gushi. Same someone. Dam lagi dah isi dah lebih same sama ni asyik same. 1700 last dah kan ini naik. Jadi saya online, kami kan guna itu 100-200 bi dah aku dah na. Jadi saya online beli isi Amazon beli. Jadi Amazon dia kali 999 ini 1000 kubi. 1999 beli tu lebih isi deh ini 1000. Jadi kami kan bi itu lagi asyik. Kuntu sama lelah guna ini apa nak dah hiasi gule itu lebih atau malas deh ni tu korok kam guna deh. अच्छी लगा टाइम दे दे ही खत्म सभी तो हम होल ग्राड चिंदा ग्राड तो खत्म हो जाती है टाइम दे क्योंकि हमने खान भी कम ग्राम मानो अरे कम ग्राम मनुष्य की तो हत्या की हत्या वाले भी लगी ना तो कुन्बा अपने हन भी इतु लोलमोन कम ना तकिया से बोले
দোকানতে পাই যায়, হলে কোয়া নিচিন দোকানতে অল্প দাম আছে, অল্প দাম আছে। তো আমি এখন কারণে 100-200 ডিফারেন্ট হওয়া বেশি ডর কথা না। তো আমি এখন একু ডাউন নকি না, অনলাইন লি 1000 পাই যাব। ইমান ভাল কাম করে আছে সবই, এইটো আছে আমি কারণে ঠিকই আছে। এই স্টাইন দিয়ে বাই।